Hari ini kita nak bercerita tentang waris dinasti Osmaniyah yang masih wujud sehingga ke hari ini. Tapi sebelum tu korang kena tahu dulu maksud perkataan Shahzadeh, iaitu prince ataupun putera. Jadi lepas ni kalau korang dengar ayah sebut Shahzadeh, korang dah tahulah maksudnya. Walaupun title The Head of the House of Osman sekarang dipegang oleh Dunda Ali Osman Olu, tapi kali ni kita nak fokus kepada Shahzadeh Abdul Hamid Kayahan Osman Olu. Sebabnya di Turki sekarang beliau dikira sebagai ikon kepada The House of Osman. Jadi banyaklah korang boleh cari video-video tentang beliau di YouTube, tapi dalam bahasa Turki lah kebanyakannya. Shahzadeh Kayahan adalah generasi kelima selepas Sultan Abdul Hamid II. Sultan Abdul Hamid II ni lah Sultan Osmaniyah yang terkenal yang mempunyai siri drama TV khas untuknya tu. Nasab Shahzadeh Kayahan kepada Sultan Abdul Hamid adalah Shahzadeh Abdul Hamid Kayahan bin Shahzadeh Harun Effendi Osman Olu bin Shahzadeh Abdul Karim bin Shahzadeh Mehmet Salim bin Sultan Abdul Hamid II. Kemudian daripada Sultan Abdul Hamid, korang boleh trace sendirilah nasab mereka sampailah kepada Ertuğrul. Macam yang kita tahu, selepas khilafah Osman yang dimansuhkan, ahli keluarga The House of Osman telah hidup dalam buangan secara bertibaran di negara-negara Eropah dan Arab. Tidak ada seorang pun daripada mereka yang dibenarkan untuk pulang ke Turki sehinggalah pada tahun 1974. Shahzadeh Kayahan telah menjadi keturunan Ottoman yang pertama sekali lahir di Turki selepas ibu bapanya telah menjadi keturunan Osmaniyah yang mula-mula sekali pulang ke Istanbul. Beliau lahir pada 4 Ogos 1979, bermakna Shahzadeh Kayahan berumur 41 tahun sekarang. Walaupun telah kembali ke Turki, kehidupan mereka pada permulaan adalah sangat susah kerana terpaksa hidup sebagai warga asing dan perlu renew visa setiap tahun. Sehinggalah selepas 8 tahun, barulah mereka mendapat kerakyatan Turki yang diberikan oleh Presiden Turki ketika itu, iaitu Turgut Özal. Turgut Özal ni lah Presiden Turki yang banyak berjasa kepada Islam di Turki sekarang sehingga beliau akhirnya mati diracun. Di zaman persekolahan, Shahzadeh memang banyak sekali bertukar sekolah. Sebabnya, sebaik sahaja latar belakang beliau sebagai keturunan Osmaniyah diketahui oleh kawan-kawannya, beliau akan diejek teruk berikutan kebencian generasi Turki waktu itu kepada The House of Osman. Even Shahzadeh sendiri pernah dihina oleh gurunya dengan cikgunya mengatakan, "Datukmu adalah penjenayah." Walaupun banyak berpindah sekolah, Shahzadeh sangat cemerlang dalam pembelajaran. Beliau sering mendapat grade yang bagus dalam semua subjek kecuali dalam mata pelajaran sejarah. Perkara ini terjadi kerana teks-teks sejarah yang diajarkan di sekolah penuh dengan penyelewengan dan pendustaan terhadap Osmaniyah, sekaligus bertentangan dengan segala yang diceritakan kepada Shahzadeh Kayahan oleh ahli keluarganya. Shahzadeh Kayahan tidak pernah sanggup untuk menulis kembali segala penipuan itu di atas kertas jawapan peperiksaan. Seorang gurunya pernah curiga dengan perkara ini, jadi gurunya itu telah memanggil Shahzadeh Kayahan untuk mendapatkan penjelasan. Selepas soal jawab antara mereka berdua, gurunya pun bertanya, "Kamu ni ada hubungan ke dengan Sultan Abdul Hamid sampaikan kamu tak mampu nak menulis yang buruk-buruk tentangnya?" Jawab Shahzadeh, "Ya cikgu, ada hubungan. Saya adalah daripada keluarga Osman Olu." Cuma nasib baiklah gurunya yang seorang ni merupakan pencinta kepada legasi Osmaniyah. Gurunya pun menyebut, "Saya pun ada hubungan dengan Sang Sultan." Shahzadeh yang terkejut dengan jawapan gurunya itu pun cakap, "Macam mana cikgu boleh ada hubungan? Kita ni saudara ke?" Jawab gurunya, "Tak, bukan saudara, tapi hubungan kamu dengan Sang Sultan adalah hubungan darah, iaitu kekeluargaan, tapi hubungan saya dengan Sang Sultan adalah hubungan roh, yakni kecintaan." Bermula daripada peristiwa inilah dan disebabkan oleh gurunya yang seorang inilah, Shahzadeh tidak lagi bertukar-tukar sekolah seperti sebelum ini kerana sering diejek oleh kawan-kawan. Cumanya ayah nak sebut yang Shahzadeh Kayahan pernah memberitahu ayah secara personally bahawa beliau pernah pergi ke Malaysia sebelum ini. Beliau telah pergi ke sana pada tahun 2012 dan telah sempat melawat Putrajaya. Shahzadeh Kayahan kini menetap di Istanbul dan telah berumah tangga dan dikurniakan dengan dua orang cahaya mata. Salah seorangnya adalah Shahzadeh Abdul Aziz Osman Olu yang berumur 4 tahun, yang merupakan the newest member of the Ottoman Empire. Ya Allah.